Hey guys, welcome back to my channel. Oh, what are you listening? Oh, spek. Hari? Titik dah terkeluar kan? Haa, titik dah terkeluar. Haa, bagi keluar lah. Haa lah. Ini punca. Ni aku nak pergi ambil something special lah. Ni salah satu, orang panggil apa ni lah? Macam? Reward. Haa, reward. Buang ni lah tak kan? Tak. Untuk reward lah ni. Sampai lagi kita. Lupa jangan like, komen, share and subscribe. Ciao. Ni nanti kita duduk sebelah lah, kita buat driver. Pasuk test ni kita kena ambil satu barang-barang ni, barang berharga. Mustang kan? Kobus. Kobus kita tak tengok. Dekat Jawi. Yang pun tahu pun big boy. Wish BM pun dia ada ke? Oh. Husqvarna tu pun ada. Brand Hillbound. Ada motor ada. Ada. Ya betul. Tu Husqvarna. Sorry, mana? Ni aku main skateboard. Betul big boy ni. Tu. Kita beli Vespa. Kita beli Vespa lah. Vespa. Kau main Vespa lah ni. Kau tak main lah. Wais suku. Saya ikut update lah ya. Ramai. Tu ni aku ambil. Kau yang bintik. Ha ha ha. Boleh. Ha ha ha. Ini ni cahaya ni kan. Bawah. Aku pilih yang paling banyak. Kau kena subscribe dia. Yeah. Orang nak main motocross tu. Zizan, Zizan Razak. Kasut tak kena kan. Dia ingat ni LC. Ni LC boleh lah. Angat. Ambil motor baru kan. Settle. Ha?
Tak pergi 3G ni, oh lihat dah. Bodoh, minyak keli kan. Rezeki. Can make sting eh. Lihat dah orang tadi. Shell lah. Shell ke pun. Reward, reward. Ni bini kedua, bini pertama Azia. Oh, that's right. Oh, thank you. Settle gang ambil auto. Yang ni misi selamatkan. Rescue pula, come on. Selamatkan. Dan ni ada rescue. Dan ni ada ni, ada masalah sikit. Ha, kita nak pergi rescue orang. Ha, bukan orang mana, kita punya family juga. Kita buat gelap auto, dia nak masuk auto pergi kedai. Ha, bah sopet. Orang suruh service on time tak mau. Dah RM50,000 bah clearance nak buat lagi. Mani makan dia. Dia ambil masuk pulau eh. Pulau je letuk. Sungai Libung. Kita tengok auto dia jadi macam mana. Jumaat geng. Masuk pulau. Nak keluar auto sangkut eh. Stay tuned. Lagi gua update lagi. Ini update guys. Sikit. Masuk pulau. Memang kena buka map. Tak buka map. Pada pom. Wei, atas pun boleh naik lah. Atas ada benda. Oh, trafik lah. Oh, tu. Atas fine. Dua tu. Kat sini minyam. Rescue me, rescue. Dia mana ada pada pom Honda City. Wei, tak little tu kan. Sepipat tu dia. Sini tak tahu. Sini boleh. Nak try jadi helak dia ni. Oi, aku pernah naik kot. Okey, motor kosong. Ah, terkandas.